Assalamualaikum guys. Bertemu kita kembali di dalam jalan-jalan bersama Xenum pula kali ni. So, korang mesti dah lama tak nampak Bang Mus kan? Sebenarnya Bang Mus ada je. Cumanya Bang Mus busy sikit, ada kerja luar nak kena buat. So, tak naklah panjang cerita lagi. Sebenarnya hari ni kita ada dekat SEPANG. So, kalau korang nak tahu, Xenum adalah salah satu sponsor untuk event Startac. So kalau korang nak tahu lagi apa yang ada, jom kita masuk dalam. Okay guys, so kita nak try dekat kereta Merc ni dengan Bos Joe. Okay Bos Joe, mana sikit? Alright, jom.